Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Asia binti Abdul Hamid, pelajar kursus BBP 20202, Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Tajuk Toolbox saya adalah kehilangan pendengaran akibat bunyi bising atau secara ringkasnya NIHL. NIHL merupakan penyakit kehilangan pendengaran akibat pendedahan kepada bunyi bising di tempat kerja. Terdapat dua jenis penyakit hilang pendengaran akibat bunyi bising pekerjaan. Yang pertama, kecederaan akustik, iaitu hilang pendengaran disebabkan oleh kecederaan serta-merta organ telinga selepas pendedahan kepada bunyi bising yang melampau. Yang kedua, kesan kepekakan akibat pendedahan kepada kebisingan dalam jangka masa yang panjang. Di antara golongan pekerja yang berisiko adalah pekerja kilang kain tekstil, pekerja kilang kenduri, pekerja kuari, tentera dan polis yang berlatih menembak, pekerja industri pemprosesan makanan, pekerja di lapangan terbang, pekerja industri logam dan pekerja kilang perabot. Ini kerana mereka terdedah kepada keadaan bunyi bising yang melampau dalam jangka masa yang panjang ataupun dalam jangka masa yang pendek, tetapi bunyi yang boleh menyebabkan kehilangan pendengaran. Seterusnya, gejala utama yang sering dialami adalah pekak atau kurang pendengaran sebelah atau kedua-dua belah telinga. Yang kedua, bunyi berdesing di telinga yang dipanggil tinnitus. Penyakit hilang pendengaran akibat bunyi bising sukar sembuh kerana berlakunya kerosakan pada saraf dan koklea. Kerosakan pada saraf sukar untuk dipulihkan. Apabila saraf dan organ koklea rosak, individu itu akan sukar untuk menerima bunyi untuk diproses. Sebagai langkah pencegahan, jika di tempat kerja anda berkeadaan bising, maklumkan masalah ini kepada majikan. Minta majikan mengukur paras kebisingan di tempat kerja. Pastikan majikan melaksanakan langkah-langkah kawalan kebisingan yang mencukupi dan sesuai, seperti memasang penyerap bunyi, mengasingkan mesin, melaksanakan pengendalian mesin secara automatik serta menyediakan dan menggalakkan penggunaan alat pelindung seperti palang telinga dan penutup telinga. Kesimpulannya, setiap pekerja perlu mempunyai kesedaran yang tinggi tentang hazard di tempat kerja dan kemungkinan untuk mendapat penyakit yang boleh disebabkan oleh aktiviti di industri. Dalam kes ini, hazard di tempat kerja adalah bunyi bising dan penyakit pekerjaan yang berkaitan adalah kehilangan pendengaran akibat bunyi bising di tempat kerja. Di sini, saya ingin menekankan bahawa pengawalan penyakit pekerjaan hanya dapat dilakukan secara efektif melalui proses pencegahan. Itu sahaja dari saya. Semoga pendengar mendapat manfaat dari apa yang saya sampaikan. Sekian, terima kasih.